Assalamualaikum. Hari ini anda bersama saya Lan Automotive Engineering World. Kita ada satu set projek U depan untuk Honda Jazz GD. Dia yang asal dia macam ni. Kecil ya. Dia nak tukar brake projek U. Okey. Daripada jauh lagi datang Kuala Lumpur. Mata-mata nak tukar brake ya. Okey, ni kereta dia. Kalau ada kereta nak upgrade brake, boleh datang dekat Lan Automotive Engineering Work. Brake macam-macam brake ada kat sini. Bermacam-macam-macam brake. Bermacam-macam saiz. Kita tengok. Okey. Sebelah ni pula BMW baru lepas upgrade Brembo. Emas ah, gold. Nanti akan tengok dekat YouTube kita. Yang tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe dan share, minta support sikit bos. Sebab kita dekat YouTube kita hari-hari ada benda-benda yang terbaru. Benda-benda yang terbaru ah ni brake. Huh, macam-macam corak ada. Wajah ni pun nak upgrade brake. Jangan-jangan wajah. Lagi kancir upgrade brake depan belakang. Ha ni. Kancir ni. Tengah upgrade brake dia. Kita jalan-jalan lagi. Kedai dia ni nama Lan Engineering. Okey, kita tengok balik Honda Jazz tadi. Nak upgrade depan dan belakang pun ada. Depan dan belakang pun ada. Datang je sini, pilih, kita pasang terus. Okey, ni kilang dia. Sebab tu orang ramai sini, sebab sini memang tempat dia, kilang dia, tempat buat. Ah, macam-macam ada sini. Okey. Okey, Honda Jazz ni dah siap dah, kita pasang depan. Sebelah kanan dah siap pasang ah. Ah, adik-adik. Kita tengok sebelah kiri dia orang tengah pasang lagi. Yang tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe ya dan share. Lagi boleh tengok dekat YouTube Lan Automotive Engineering Work, macam-macam lagi kereta dia orang buat. Okey, bracket dah siap. Sekarang kita nak pasang ah. Okey, boleh. Okey, sekarang kita nak pasang. Boleh. Okey, memang cun-cun. Kalau nak beli barang saja pun boleh, kita orang boleh post. Boleh bagi alamat. Okey, pasang kaliper. Memang cantik. Ikat skru 2 biji, siap. Sekarang ni kita tengah bleeding ya. Untuk brake lagi mampak, kita bleeding dulu, buang angin dalam brake. Kita bleeding. Wah, engine dia memang power. Kita bleeding. Memang padu lah. Patut pun dia tukar brake. Tengok dia punya engine, Honda Jazz. Engine apa tengok. Alhamdulillah dah siap dah Honda Jazz. Memang cantik. Kita upgrade brake Project U lah. Memang cun-cun, fit-fit. Yang tengah menonton jangan lupa, macam biasa, tekan button subscribe tu dekat bawah, tekan button loceng dan share dekat member. Kalau ada nak upgrade brake boleh datang sini dekat Lan Automotive Engineering World.